Jadi baru-baru ni pihak Oppo Malaysia telah selamat melancarkan dua buah smartphone mereka yang terbaru, iaitu Oppo A92 dan Oppo Reno3 Pro. So untuk Oppo A92 ni, macam korang perasan Afiq dia dah settle lah, dia dah cover dah pasal handphone ni. Maka pada hari ini adalah giliran aku untuk cover untuk satu lagi phone ni, smartphone mid-range kelas atasan daripada Oppo, iaitu Oppo Reno3 Pro. Jadi apa yang best yang terdapat pada Oppo Reno3 Pro ni? Tanpa membuang masa, jom kita mulakan. Jadi kalau kita tengok daripada kotak dia ni, korang boleh nampak yang mana kotak dia ni dia berwarna macam, aku tak tahulah, aku nampak macam warna hijau, tapi ada orang kata dia nampak macam warna biru. So ikut pada korang lah. Dan pada kotak ni, kalau kita tengok pada bahagian atas, dia ada tulis perkataan Oppo pada belah kiri, dan pada belah kanan korang boleh nampak dia tulis kat situ 8GB RAM dan 256GB internal. Dan pada bahagian tengah dia pula tertulislah dekat situ Reno3 Pro. So untuk korang akses kotak dia ni memang lain sikit, korang kena slide dia naik ke atas, dan kemudian barulah korang boleh nampak kotak Oppo Reno3 Pro tu sendiri. Jadi first kali dalam kotak, korang akan nampak yang mana ianya didatangkan dengan casing percuma, kemudian korang akan dapat manual book, dan lepas tu korang akan dapat juga SIM injector. Dekat sini juga korang akan nampak juga terus Oppo Reno3 Pro tu, dan bila kita angkat Oppo Reno3 Pro ni, kita boleh nampak juga yang mana ianya didatangkan dengan 3 lagi benda dekat dalam kotak ni, which is pertama ialah adapter kepala charger dia, kemudian kabel pengecasan jenis Type-C, dan yang terakhir Oppo masih lagi berbesar hati dengan memberikan satu earphone percuma. Jadi mempunyai kamera yang bagus pada sesebuah smartphone untuk tahun 2020 ni memang agak penting sebenarnya. Selain didatangkan dengan skrin yang cantik, rekaan yang menawan, performance yang bagus, antara benda lain yang user akan tengok bila dia beli sesebuah smartphone tu ialah macam mana dengan performance kamera dia. Maka menurut Oppo, untuk mereka merealisasikan sebuah smartphone mid-range yang mempunyai performance kamera yang bagus, mereka telah mewujudkan smartphone ini. Jadi by first impression, bila aku pegang smartphone ni dekat tangan aku memang boleh kata memang agak selesa lah, memang agak sedap untuk digenggam. Dia tak adalah terlampau ringan, dia tak adalah terlampau berat sangat. Dan kalau kita go through pada bahagian luaran smartphone ni, pada belah kanan korang akan nampak ada power button, pada bahagian atas memang tak ada apa-apa, just ada satu mikrofon. Kemudian pada belah kiri terdapat slot SIM, volume button, dan pada bahagian bawah terdapat 3.5mm audio jack, mikrofon, slot pengecasan jenis Type-C, dan mono speaker. Pada bahagian back panel belakang ni pula, korang boleh nampak yang mana Oppo Reno3 Pro ni didatangkan dengan setup 4 kamera. Kemudian pada bahagian bawah belah kanan ni korang akan nampak logo Oppo. Dan selain itu, Oppo Reno3 Pro ni juga didatangkan dengan finishing jenis glossy, yang mana ianya akan memantulkan cahaya yang sangat menawan bila dikenakan cahaya. Pada bahagian hadapan, Oppo Reno3 Pro ni didatangkan dengan skrin bersaiz 6.4 inch E3 Super AMOLED display. Menurut Oppo, ianya mempunyai 100% DCI P3 color game mode. Bagi aku, skrin yang digunakan ni memang nampak cantik, warna dia memang nampak pop dan warna dia pun nampak vivid. Dan selain itu, ianya juga mempunyai ketajaman yang tinggi kerana ianya didatangkan dengan resolusi Full HD+. Jika kita lihat pada bahagian atas skrin ni, korang boleh nampak juga yang mana ianya didatangkan dengan design jenis punch hole. So untuk tahun ni, mereka tidak lagi mengenengahkan design jenis shark fin yang naik tu. Memang dah tak ada dah. Selain itu, Oppo Reno3 Pro ni juga turut didatangkan dengan in-display fingerprint scanner pada bahagian skrin dia ni. Dan overall sepanjang penggunaan aku memang boleh katakan yang mana dia punya fingerprint scanner dia ni memang bagus lah. Cuba kita tengok So sekarang ni scanner tengah off, so aku letak on, off, letak on. So okey je. Dan kalau korang rasa korang tak berapa suka untuk menggunakan fungsi fingerprint scanner ni, korang juga mempunyai option untuk menggunakan fungsi face unlock. So sekarang kita akan cuba dia punya fungsi face unlock tu. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Okay, laju kan? Selain itu, untuk makluman korang, skrin yang digunakan pada Oppo Reno3 Pro ni juga turut menerima pensijilan TUV Renland Full Care Display. So ini bermakna skrin dia ni memang selamat lah untuk digunakan. Memang dia takkan merosakkan mata korang ke apa ke. Untuk spesifikasi dalaman pula, Oppo Reno3 Pro ni didatangkan dengan penggunaan chipset terbaru daripada MediaTek, iaitu MediaTek P95. Dan kalau korang rasa macam sangsi dengan chipset ni, aku ada buka PUBG Mobile, dan sepanjang aku mainkan PUBG Mobile dekat smartphone ni, ianya mampu untuk run pada tetapan grafik balance ultra dengan sangat baik. Dan macam pada awal video tadi, aku juga ada mengatakan yang mana smartphone ni didatangkan dengan kapasiti RAM sebesar 8GB dan internal memori UFS 2.1 256GB. Selain itu, Oppo Reno3 Pro ni juga turut didatangkan dengan penggunaan Android yang paling terbaru, iaitu Android 10 dengan antarmuka ColorOS 7. Dan smartphone ni juga turut didatangkan dengan kapasiti bateri yang agak besar, iaitu 4025 mAh. Jadi sekarang kita nak tengok macam mana dengan performance
speaker dia. So kita akan pasang lagu lah. Aku akan letak pada volume yang tertinggi sekali. Jap, tak boleh. Aku kena pakai pasang lagu yang Afiq selalu pasang, baru aku boleh faham. Okay, aku boleh katakan yang mana dia punya speaker dia ni, hasil quality sound dia tu memang agak bagus. Cuma dia punya volume tu tak adalah terlampau kuat sangat. So bagi aku kira macam okey jugalah kan. Jadi macam aku tunjuk pada awal video tadi, Oppo Reno3 Pro ni didatangkan dengan adapter yang agak besar, iaitu adapter 30W VOOC Flash Charge 4.0. Jadi menurut Oppo, dengan menggunakan adapter pengecasan ni 0 hingga 100% hanya akan mengambil masa selama 56 minit sahaja. Dan selain itu, sama seperti skrin dia, ianya juga turut mempunyai TUV Lens Safe Fast Charge System. Ini bermakna korang boleh charge sambil menggunakan smartphone ni. Memang selamat. Untuk spesifikasi kamera pula, Oppo Reno3 Pro ni didatangkan dengan kamera utama bersaiz 64MP, kamera telefoto 13MP, kamera mono 2MP dan kamera ultra wide 8MP. Jadi melihat daripada hasil gambar, aku sebenarnya memang agak terkejut jugalah dengan kemampuan kamera daripada smartphone ni, sebab dia dah hampir nak ke arah kualiti smartphone flagship. Dalam pencahayaan yang baik, gambar yang dihasilkan tu dilihat mempunyai ketajaman yang sangat tinggi dengan penghasilan warna yang true to life, kontras yang terkawal dan dynamic range yang baik. Tapi ini adalah gambar pada kamera utama dia saja. Macam mana pula dengan kamera-kamera dia yang lain? Well, overall macam korang boleh nampak, gambar yang diambil memang terbaik. Tak kisahlah pada mode kamera ultra wide ataupun pada kamera zoom. Dan alang-alang dah bercakap berkenaan dengan kamera zoom ni, Oppo Reno3 Pro ni mempunyai kebolehan untuk membuat zoom secara digital sehingga 20 kali. So dengan kamera telefoto 13MP dia ni, korang boleh ambil gambar zoom hybrid 5 kali dan macam aku cakap tadi, digital zoom sehingga 20 kali. Selain itu, korang tahu tak yang mana korang boleh mengambil gambar pada saiz 108MP? Yes, korang mesti pelik kan, macam mana daripada kamera 64MP boleh jadi ke 108MP? Jadi dengan menggunakan sensor 64MP ni, AI pada smartphone ni mampu untuk menghasilkan subpixel. So senang cerita, AI dia yang bijak ni akan mengambil informasi daripada gambar tu dan menambah nilai pixel tu untuk generate gambar tu seolah-olah diambil daripada sensor kamera 108MP. So dengan ini, korang akan dapat gambar yang lebih berkualiti tinggi dan super clear, memang super sharp. Untuk penggambaran pada waktu malam pula, dengan menggunakan teknologi ultra dark mode, ianya akan mampu untuk menghasilkan gambar yang terang dan clear. Dan menurut Oppo, smartphone ni akan secara automatik berubah ke mode ultra dark ni apabila korang berada pada kawasan yang gelap. Dan fungsi ini juga turut boleh digunakan pada kamera hadapan dia. Jadi korang boleh gunakan dark mode dekat kamera belakang dan pada kamera depan. Dan bercakap berkenaan dengan kamera hadapan, Oppo Reno3 Pro ni didatangkan dengan dua kamera. Satu ialah kamera dengan sensor 44MP dan satu lagi adalah kamera dengan sensor 2MP. So dengan sensor 44MP ni, overall aku perasan yang mana bila korang ambil gambar selfie tu, gambar selfie korang memang akan jadi sharp teruk punya. Yalah, sebab 44MP kan memang agak saiz dia tu memang agak besar. Dan disebabkan dia ada dua lens, korang juga turut boleh mengambil gambar portrait. So korang boleh buat portrait yang boleh blur-blur kat belakang tu. So memang cantik lah kat situ. Untuk video pula, korang boleh shoot pada resolusi 4K 30fps, 1080p 60fps dan 1080p 30fps. Dan kalau korang rasa korang nak dapatkan hasil video yang super stable, macam seolah-olah korang menggunakan gimbal, korang boleh menggunakan fungsi Ultra Steady Mode 2.0. Dan selain itu, korang juga mempunyai option untuk menggunakan fungsi Live Bokeh. So fungsi Live Bokeh ni dia akan blurkan bahagian belakang, dan fungsi Live Bokeh ni boleh digunakan pada kamera belakang dia, kamera utama dia ni, ataupun pada kamera hadapan dia. So dua-dua pun boleh. Di Malaysia, Oppo Reno3 Pro ni dijual pada tanda harga jualan rasmi RM2,399. Dan kalau korang berhajat untuk dapatkan smartphone ni dalam masa terdekat ni, Oppo ada buat satu promo raya yang mana kalau korang beli Oppo Reno3 Pro ni, korang juga akan dapat Oppo Enco W31 secara percuma. Tapi korang kena cepatlah sebab promosi ni akan tamat pada 31 Mei ini. Jadi guys, sampai di sini saja video unboxing kita untuk hari ini. Macam biasa, kalau korang rasa video ni best, jangan lupa untuk tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video yang seterusnya. Bye-bye. Okay guys, jangan lupa subscribe, like video ni. Kalau korang nak tengok video yang lain, korang boleh klik mana-mana. Tapi yang penting subscribe dan like. Terima kasih.